Okey, kita sambung balik. Sebab tadi telefon Nurin ada problem. So, dia automatic cut off. Jadi, okey, ini kira bahagian yang kedua. Jadi tadi macam Nurin sembang pagi pasal buku kan. Nurin memang dah tak sempat nak membaca apa-apa novel sebab Nurin memang sibuk, penat, balik kerja. Nurin tahu mandi, makan, berehat. So kalau memang sebenarnya nak tunggu tidur tu, Nurin layan sekejap sembang-sembang dengan family ke, minum tea ataupun layan movie. Lepas tu koleksi buku novel yang Nurin ada dalam 300 buah. So Nurin ada 250 buah novel berbahasa Melayu. Ada banyak variety sebab ada banyak genre lah, daripada kekeluargaan, thriller, misteri dan seram. Lebih kurang macam tu. So untuk novel Inggeris, Nurin ada 50 buah. Nurin dah start kumpul novel-novel tu daripada Nurin habis SPM sampai berusia I think 30 tahun. So sekarang dah 38 tahun, dah lebih kurang 8 tahun Nurin tak beli buku. So kalau bayangkan lah, kalau dalam masa 8 tahun tu Nurin beli novel 8 buah ataupun 4 buah novel macam dulu-dulu, mesti lagi banyak kan. Okay, so selain daripada membaca pada hari-hari Nurin cuti ataupun hari-hari kelapangan, Nurin kadang-kadang keluar dengan kawan-kawan pergi melepak. Tapi bukan melepak tempat kumpulan, setakat lepak minum teh, having coffee, relax, santai, cuci-cuci mata yang dah lama tak cuci ni. Kononnya cuci-cuci mata, sembang, ketawa-ketawa, gelak-gelak kan. Macam perempuan gila orang kata. Tapi tak adalah orang kata macam budak-budak yang dekat meja-meja kopi tu kan, ketawa berdekah-dekah macam untuk menarik perhatian. So kita orang tak adalah, sebab kita orang dah cukup dewasa untuk mengawal keadaan. Jadi kita just biasa-biasa je lah kan. Takkanlah nak apa ni, buat perangai pelik-pelik pula. Orang tengok kenapalah perempuan ni semua, dan muka mak-mak orang pun perangai macam tu kan. Biasa Nurin buat tu je lah. Kadang-kadang keluar dengan my adik lelaki yang paling bongsu tu, temankan dia beli barang ke, shopping ke, periada ke, bawa mak tengok movie dekat luar sesekali kan. Biasanya anak-anak dah besar-besar, kita orang adik-adik dah besar-besar, so masing-masing bekerja, kadang-kadang tak dapat nak bawa dia berjalan-jalan. So sesekali dia cuti, dia cuti pula, kita cuti, kita bawa dia berjalan keluar makan. Macam ayah susah sikit nak keluar sebab dia memang lebih suka duduk kat rumah buat hal dia. Tapi mungkin besok kalau tak ada apa-apa aral, kalau cuaca baik, mungkin akan bawa mak keluar lah. Mungkin just bawa makan ke, cuci mata dia sekejap. Tapi tak tahu lagi lah akan shopping ke tak kan. Hopefully tak shopping lah, sebab nanti nak raya, kita nak start puasa, nak raya. So mungkin banyak expenses yang diperlukan, so tak boleh lah nak berbelanja sangat kan. Okay, so dah sampai sini je kot. Ni biasa je. Aduhai, mungkin Nurin kena pergi buat facial lah. Rasa macam dah lama tak buat facial. Dah sebab facial sini kat rumah je. Okay, rasa sampai sini je video Nurin kali ni. Apa-apa pun, Nurin ucapkan terima kasih pada semua kawan-kawan vlog Nurin yang lain, yang dah subscribe Nurin, yang tak kira lah sub to sub ke, ataupun yang daripada luar ke, ataupun my customer yang Nurin advice minta follow Nurin. Thank you. Thank you juga bagi beberapa komen. Hopefully you all bagi full support. Banyak lagi benda yang Nurin kena belajar. Nurin buat video ni dia suka-suka je, untuk cari pengalaman, hilangkan bosan,
mana tahu ada rezeki boleh buat duit tepi ke kan. Tapi tak berangan lah, just for fun. Sebab kadang-kadang Nurin stress, maklumlah kerja sebagai customer service memang stress tension gila. Memang Nurin tension tak boleh nak cakap lah kan. Siapa yang pernah kerja dekat bahagian customer service ataupun serve customer mesti tahu dia punya tension dia macam mana. Kadang-kadang rasa macam nak tuju bangunan pun ada, tapi kita orang Islam tu tak boleh nak tuju bangunan. Okay, salam sayang. Assalamualaikum pada semua. Jangan lupa like, komen dan share. So kita jumpa lagi di video akan datang. Bye.